Sabah FC bakal menentang Makassar, separuh akhir zon ASEAN di laman lawan. Sabah FC yang berjaya lolos ke separuh akhir zon ASEAN di saingan Piala AFC bakal menentang kelab dari Australia, Makassar di laman lawan. Menerusi undian yang dibuat oleh Konfederasi Bola Sepak Asia hari ini, anak didik Ong Kim Sue dijadualkan bertemu Gergasi Australia, Makassar FC pada 13 Februari nanti. Perlawanan kalah mati ini bakal menemukan 4 pasukan iaitu 3 pemenang kumpulan dan naib juara terbaik zon ASEAN iaitu Makassar FC, Sabah FC, Central Coast Mariners dan Phnom Penh Crown FC. Jika Sabah FC berjaya menewaskan Makassar FC, venue perlawanan final bakal dilangsungkan di Stadium Likas. Pengendali Makassar FC, Miles Terjovski turut memantau perkembangan Sabah dalam jendela perpindahan nanti. Menurut beliau, Sabah mempunyai masa yang cukup untuk memperkuatkan barisan pemain dengan membawa pemain baru ke dalam skuad mereka. Beliau menjangkakan cabaran sengit bakal diberi oleh pasukan dari negeri di bawah bayu itu. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.